Dia ingat. Datang tu kucing mahal. Dia bagi masa dulu dalam beberapa saat. Dan datanglah segerombolan orang gila je tanpa henti. Ya ke? Dia tak tipu. Boleh percaya ke? Icha tak percaya meh. Si Icha, si tak orang. Percaya. Kalung ni bos. What the? Ada malek. Mana aduh. Dia kat cakap goyang ke? Siapa je? Okey. Kita sabar ke meh? Dok. Kotak last minute. Tak ada pun. Sabar. Isya ni. Kita kena sabar menghadapi ujian. Thank you Azman untuk 10 bintang. Dia datang ke kita pergi cari je? Dia mari lagi dengan mama. Lepas dah seko. Okay, Aisyah pakai sniper cah. Oh. Ini je kot. Sayang. Eh, terkonai tapi takut dia dah elok lama gila. Tengok dia padu ke? Wow, ramai gila. Siapa yang tu eh, sakit tu, dia tembak. Yang paling susah kan? Paling bobo. Susah ke meh? Lagi ikut. Ha, apa susah? Hari tu memang gila-gila tu cah, sumpah. Obat. Kau main solo? Main random. Random mati lah, main dog. Sungguh gila. Dah cah je. Ya ke? Tak, main tak pandang pun nak dengan mu. Tak tahu hati ngebok. Susah pun ni. Dah mana hari tu gila-gila. Tak. Hard main tak pernah try. Main try yang normal hari tu. Tuan kebot tak boleh main duo. Alah Icha. Yang bot ni mana boleh? Sekejap main duo ke ni Icha? Mana ada dua? Kalau bot yang AI tu, dia memang tak boleh tutup. Auto matching. Boleh. Apa ini? Squad lah. Kalau tak boleh lauk, tak boleh ni. Katanya tak boleh tutup auto matchmaking. Boleh. Tak boleh memang sama ni. Ya, yeah, update tu. Update. Tulis muk. Habis lah. Malah turun. Nanti turun mesti ramah. Macam nak kerja zombie. Zombie bahaya tu. Audit baru tu kan guys. Tak ada pun. Biasa je.
Eh, foto buat pancing je. Thank you Arif Wafi untuk 30 bintang. Naicah masih. Thank you Rahmat untuk 75 bintang. Terima kasih. Sudah 500 ni guys. Mana botnya? Bot pun tak aku dah datang lah guys. Asyik. Singkat lain dah. Kat sana dah 3 squad ku. Oh, tak ingat tu guys. 1, 2, 3, 4, 5. Buat single. Sekejap lagi dia datang ramai-ramai. Tak ada pun. Biasa sekejap je guys. Terus ada. Hari tu saya main update. Lepas update dia lagi tak power. Eh, betul. Sedap main sniper. Kalau tempat tinggi lah. Fancy. Dia cari lah, Matt. Oh, what? Tak lah. Guys, let me see, guys. Tolonglah. Eh, tak kena. Oh, apa ke dah, Mimel? Tak ramai tadi, 2-3 kot. Macam tembak tadi. Habis tu. Jom pergi tengok. Oh, bot lawan bot. Apa tu? Di atas ni. Terima kasih. Eh, tak naik. Oh, tak naik lompat pun bot tu. Asal banyak bot. Memang bot. Sebab saya terlalu power sampai semua jadi bot. Tiba. Tournament tak menang kan. Mana bot ni? Bot. Datang. Jauh ku berlari mengejar mimpi-mimpi. Bosanlah bot ni. Pelik dok. Hari tu memang macam gila. Bot tu power close comeback je. Tak nampak bodoh. Tak
Sakit sekali. Nampak tu Wan main dia main status. Wah! Okay, come in. Lain hati. Hati ke hari? Ya Allah. Oh, oh, oh. Aziz, come on. Happy-happy aja lah. 4 minit yang lalu tak perasan lah, Aziz, come on. Aku tak siap. Maafkan saya, singgung.